Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada murid-murid cikgu tahun 2 di luar sana dan juga murid-murid tahun 2 yang sedang menonton video cikgu sekarang ni. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam PDPA Bahasa Melayu bersama dengan cikgu Aizat. Ya, betul. Untuk PDPA pada hari ini, kita nak cari maksud perkataan ataupun cari perkataan yang sama maksud dengan perkataan yang dinyatakan. Ha, kat mana kita nak tengok? Awak buka buku teks awak pada muka surat 45. Ha, jom kita tengok buku teks kita pada muka surat 45 ni yang bertajuk Mudahnya Halau Serangga. Jom kita baca petikan seimbas lalulah. Ayah Hasan iaitu Encik Mahzan telah menyemai dan menanam banyak pokok paku gunung di kawasan rumahnya. Pokok-pokok itu untuk dijual. Pokok itu mendapat permintaan yang tinggi daripada peminat pokok paku pakis. Pokok itu tumbuh subur, malangnya daun pokok itu diserang ulat. Encik Mahzan telah mendapat maklumat daripada internet tentang cara menghapuskan ulat dengan mudahnya. Beliau tidak perlu menggunakan racun. Encik Mahzan menapis air basuhan cili kering di dapur rumahnya. Selepas itu, beliau memasukkan air itu ke dalam botol penyembur. Encik Mahzan menyembur daun-daun muda pada pokok paku gunungnya. Ulat tidak berani makan daun pokok itu lagi. Pokok itu subur dan menghijau kembali. Banyak orang membeli pokok paku gunung Encik Mahzan. Baik murid, kalau awak perasan dalam petikan tadi ada perkataan yang berwarna merah kan? Seperti permintaan, tumbuh, diserang, internet, racun, basuhan, penyembur, subur, menghijau. Jadi tugasan awak pada hari ini nyatakan perkataan yang sama maksud dengan perkataan yang berwarna merah. Pada muka surat 45 ni, dekat bawah dia tu dah ada nyatakan dah. Contohnya, tumbuh. Maksudnya, hidup. Baik. Cikgu nak awak senaraikan perkataan-perkataan ni yang berwarna merah tadi, senaraikan semula macam tumbuh. Perkataan yang berwarna merah tu, awak tuliskan semula, awak senaraikan semula di sebelah dan sebelah dia tu awak tulis perkataan yang sama maksud. Baik. Ha, yang ini cikgu akan bantu awak. Yang tumbuh tadi dia dah tulis masuk, iaitu hidup. Permintaan. Apa perkataan yang sama masuk dengan permintaan ni? Baik, perkataan yang sama masuk dengan permintaan ialah permohonan ataupun mohon. Perkataan yang seterusnya, diserang. Apa perkataan yang sama masuk dengan diserang? Perkataan yang sama masuk diserang ialah serbu ataupun serbuan. Okey, baik. Internet. Apa yang sama maksud dengan perkataan internet? Yang sama maksud dengan perkataan internet ialah rangkaian sebenarnya. Okey, rangkaian. Yang sama maksud dengan internet. Racun. Apa perkataan yang sama maksud dengan racun ni? Baik, perkataan yang sama maksud dengan racun ialah toksin. Okey, toksin ataupun toksik lah. Basuhan. Perkataan yang sama maksud dengan basuhan ialah cucian. Okay, yang sama maksudnya ialah cucian. Baik, untuk perkataan penyembur, yang sama maksud perkataannya ialah tiup ataupun hembus. Ha, itu maksud perkataan penyembur ataupun yang sama maksudnya ialah tiup ataupun hembus. Seterusnya, perkataan subur. Perkataan subur yang sama maksud ialah perkataan segar. Ha, okay. Yang perkataan segar ni ialah sama maksud dengan subur. Baik, untuk perkataan yang terakhir, menghijau, perkataan yang sama maksud dengannya yang cikgu jumpa ialah segar. Maksud menghijau tadi sama maksud dengan segar. Baik, selesailah untuk PDPA pada hari ini. Jadi, awak tulis tugasan pada hari ini, awak buat tugasan awak pada hari ini dalam buku BM2, awak senaraikan perkataan berwarna merah tadi dan awak tulis maksudnya. Cikgu dah cakapkan tadi kan? Cikgu dah bagi jawapan kan? Baik. Sampai di sini saja PDPA pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Jaga diri. Jaga kesihatan. Bye-bye.